masak macam mana? Masa ni dah kiranya kita kata pagi-pagi tu selalu pergi masuk tanah. Yang beli ayam tu. Tu hak batuk-batuk tu. Betul ke? Itu tak pegang apa lama. Pada Mekah daripada Mekah pada Mekah batuk. Sebelum lagi Mekah batuk. Ada di Mekah sebulan pun batuk. Dua sebelah pun batuk. Tahan duk yang mana? Yang masjid jangan mandi batuk. Kalau kan tak apa, balik rumah pun batuk dekat tak Zahar dia pergi ubat batuk. Kan tak pegang pun. Tak usah makan tak pegang kibat. Salah kurang madu tu. Makan 2 kali tu. Nak jawab secara tahu. Kamu tak batuk dah nak. So kalau tu jenis madu yang mau buat madu ni sebab aku tak. Saya isi kita pergi makan kali lagi. Tak elok lah makan macam ni. Tapi madu ni kalau nak makan elok macam you pergi makan je hari kan. Nak makan sisi tak apa. Pasal cik daripada yang dalam. Dan yang itulah. Tapi sedap. Macam boleh koma buka 100 lebih